you <music> Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid di dalam keadaan yang sihat. Di dalam kehidupan seharian kita, cermin ada di mana-mana. Kegunaan cermin adalah tidak terhad. Ada yang digunakan untuk melihat muka, Ada yang digunakan untuk melihat kenderaan di belakang. Ada yang digunakan untuk melihat tempat yang bersudut dan pelbagai lagi. Semua ini berkaitan dengan pantulan cahaya. Kita akan mempelajari tajuk pantulan cahaya dan kegunaannya. Sebelum kita pergi lebih lanjut, mari kita lihat bagaimana kita dapat melihat wajah kita di cermin. 1. Cahaya jatuh ke atas objek. 2. Cahaya dipantulkan ke atas cermin. 3. Cermin memantulkan imej ke mata kita. Sekarang, mari kita berkenalan dengan pemantul yang baik dan pemantul yang tidak baik. Bagi pemantul yang baik, permukaannya mestilah licin dan berkilat. sifat ini membolehkan cahaya dipantulkan dengan baik. baik Contoh yang terbaik ialah cermin dan kerajang aluminium. Seterusnya, pemantul yang tidak baik pula mempunyai permukaan yang kasar dan suram. Cahaya tidak dapat dipantulkan di atas permukaannya. Contoh bagi pemantul yang tidak baik ialah kapet, kertas pasir dan kain. Seterusnya, mari kita lihat kegunaan pantulan di dalam kehidupan seharian kita. Semasa menaiki kereta, adakah kamu perasan cermin yang ada di sisi kereta? Apakah kegunaannya? Ya, cermin itu digunakan untuk melihat kenderaan di belakang kita. Perbuatan menoleh ke belakang semasa memandu adalah berbahaya. Kerana itu, cermin sisi diciptakan. Semasa di persimpangan jalan atau di tempat letak kereta di dalam bangunan, kita sering terjumpa satu cermin yang berbentuk cembung. Kegunaannya ialah untuk melihat kenderaan atau objek lain pada sudut yang sukar untuk kita lihat. Di dalam kedai terdapat juga cermin ini supaya seluruh kedai dapat dipantau dan ini dapat mengelakkan kecurian. Kedai gunting rambut mempunyai cermin yang besar di hadapan dan di belakang kita supaya pelanggan dapat melihat bahagian belakang rambut yang tidak dapat dilihat. Doktor gigi pula menggunakan cermin kecil untuk melihat belakang gigi pesakitnya. Tanpa cermin kecil ini, tentu kerja doktor gigi akan menjadi sukar. Cuba anda bayangkan bagaimana doktor gigi hendak melihat belakang gigi pesakit tanpa menggunakan cermin ini. Malaysia kini sudah mempunyai kapal selam. Kapal selam digunakan untuk menyelam supaya musuh di atas permukaan air tidak dapat melihatnya. Untuk melihat apa yang ada di permukaan air, kapal selam tidak perlu timbul sebaliknya menggunakan periskop di mana prinsip pantulan cahaya digunakan. sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini. Selamat maju jaya.